Dan menerusi link yang disediakan di Facebook Radio Klasik. Bermula pukul 3.40 petang sehingga pukul 4.14 petang, Jumaat, Sabtu dan Ahad. Istimewa kami bawakan untuk saudara di Radio Klasik serentak di 34 buah stesen radio RTM seluruh negara. Terus kita sedia dengan Radio Klasik menggamit kenangan. Ini lagu persembahan Fanverse, lagu bertajuk Tiada Kau Bayangkan, dimestikan.